boom, market Bitcoin crash daripada RM100,000 Malaysia sekarang RM60,000 Malaysia. Padan muka, ketum coin, ini konspirasi Yahudi, Illuminati. Hai, saya Ashraf dari Mona Lisa. Terima kasih kepada Amas kerana bagi peluang untuk saya menyelinap masuk ke dalam channel YouTube dia. Kali ini kita nak bincang perkara asas tentang Bitcoin. Bitcoin sebenarnya one of the cryptocurrency, digital currency yang dicipta untuk menggantikan sistem currency yang sedia ada ataupun kita panggil wang fiat, kerana ada beberapa masalah yang ada pada wang fiat tidak cantik untuk ekonomi kita. Antara masalah-masalah wang fiat, yang pertama, wang fiat dikawal oleh bank. Jadi apa-apa transaksi yang melibatkan bank, kita terpaksa bayar bank untuk buat servis perkhidmatan tu. Tak pelik ke? Kita nak transfer duit Malaysia, bukan duit yen ke, duit apa ke, kita transfer daripada CIMB kepada Maybank, kita disuruh bayar 50 sen, 10 sen. Benda tu sebenarnya merugikan kita, walaupun 10 sen lah. Yang kedua, wang fiat ni boleh dicipta dengan senang lenang sahaja. Kita boleh jumpa wang palsu di mana-mana. Dan yang boleh detect wang palsu ni sebenarnya bank sahaja. Yes, kita boleh detect kalau guna ultraviolet punya lampu. Tapi ada tak anda pergi ke Mid Valley ke? Anda pergi ke KB Mall ke? Anda nampak orang pikul lampu tu, dan bila buat transaction, bila bayar, beli garam contohnya, bila bayar, beli garam, kita pun tengok lalukan duit tu bawah lampu tu. Ada ke nampak benda tu? Tak ada pun. Sama juga dengan penghapusan duit itu sendiri. Kita boleh bakar duit tu, kita boleh gunting, kita boleh belah 5, kerat 4, kerat 10 duit tu tanpa ada sebarang kesusahan. Bila duit dalam satu negara tu hilang, sebenarnya ekonomi dalam negara tu tak cantik. Masalah keempat, saya nak tanya anda, apa yang anda nampak dekat buku bank anda, ataupun kita buka Maybank to you, kita tengok akaun kita, wow, ada 2.6 bilion. Betul ke ada 2.6 bilion? Anda rasa, cuba pergi bank minta keluar 2.6 bilion, boleh ke? Oleh sebab itu, wujudnya satu kelompok ataupun satu kumpulan yang sentiasa cuba cari currency baru untuk ganti currency yang sedia ada. Sebenarnya cerita ganti currency bukanlah satu cerita yang baru. Kalau dulu awal-awal sejarah dunia, kita guna sistem barter, lepas tu kita tukar kepada mata wang jenis kulit siput. Tapi problem kulit siput hari-hari makin bertambah, orang tepi pantai jadi makin kaya, orang pedalaman yang susah nak dapat kulit siput ni jadi makin miskin. Dan sampai satu masa dalam peradaban manusia, nampak bijak tak di situ? Satu masa dalam peradaban manusia, manusia mula menggunakan emas atas dua sebab utama. Yang pertama, manusia kata emas ni kuantiti dia limited, dan yang kedua, emas ni sukar untuk dihapuskan. Yalah, kalau kita bakar emas tu, kau-kau punya bakar pun, emas tu tukar bentuk sahaja daripada logam, daripada pepejal, dia tukar jadi cecair. Tapi dia punya kuantiti, dia punya volume, dia punya isi padu masih lagi sama. Tapi masalahnya, emas ni tak praktikal. Bayangkan anda nak beli, yalah, nak beli rumah contohnya, anda kena pikul emas yang sangat berat, ataupun anda nak beli gula-gula kopiko, benda kecil, anda terpaksa kikis emas tu. Itu problem emas. At last, manusia cipta wang fiat, which is yang kita guna sekarang, RM1, RM2 ataupun 10 USD. Manusia pajak duit setiap negara pada emas. Tapi itulah, still ada masalah-masalah yang saya cerita tadi. Berbalik pada digital currency, sebenarnya idea digital currency tu bukan bermula pada tahun 2008, tapi sebenarnya bermula pada 1983 lagi. The problem is, digital currency yang dibuat sebelum ni, dia senang sangat dihack dan dikawal oleh satu golongan tertentu. Jadi pada tahun 2008, so-called Satoshi Nakamoto, kita sebenarnya tak tahu dia ni individu ke, dia ni orang Jepun ke, kita tak tahu siapa dia ni, identiti sebenar dia ni. Tapi apa yang dia buat, dia implement satu teknologi yang dipanggil blockchain pada digital currency tu, yang mana benda ni membuatkan digital currency ni boleh dikatakan hampir mustahil untuk dihack, dan boleh dikatakan juga hampir perfect. So, apa itu blockchain? Block yang dimasukkan di dalam blockchain tu ialah rekod transaksi, ataupun kita panggil sebagai ledger, dan chain ialah rantaian. So, maksud blockchain ialah rantaian-rantaian rekod transaksi. Cuma, rantaian blok-blok ni tidak boleh disambung secara mudah. Kita kena guna kod rahsia ataupun dipanggil sebagai kriptografi. Kriptografi ni bukanlah kryptonite yang Superman takut tu. Kryptonite.
Tapi kriptografi ni refer kepada tulisan-tulisan zaman dulu kala, zaman Mesopotamia, Mesir Purba, Greek, yang mana ada gambar lembu, kambing yang memberi maksud-maksud tertentu. Ataupun siapa-siapa yang hidup sezaman dengan saya 80-an, 90-an, kita biasa dengar bahasa fa, bahasa ka yang sakayaka, sukagaka, fufu, fifi, fufu tu. Ha, bahasa rahsia tu, bahasa mengumpat tu boleh juga dikategorikan sebagai kriptografi. Cara mudahnya, kriptografi ni ialah kod-kod rahsia yang mana memberi message-message tertentu. Dan kod rahsia dalam digital currency ni sebenarnya refer kepada soalan matematik ataupun teka-teki matematik which is sangat susah untuk dipecahkan, sangat susah untuk dijawab. Oleh sebab tu, kita kena guna supercomputer untuk cantumkan blok A dengan blok B, seterusnya blok B kepada blok C. Dan bila mana kita dapat cantumkan antara blok B dan juga blok C, blok D, blok C dengan blok D, kita akan dapat reward yang dipanggil sebagai Bitcoin. Ha, inilah yang orang maksudkan dengan mining Bitcoin tu. Betul, semua orang boleh mining Bitcoin ataupun jawab soalan matematik ni, tapi siapa yang dapat connect dulu blok A dengan blok B, dia yang akan dapat reward tu, dia yang akan dapat Bitcoin tu. Dan bila mana dia dapat reward tu, automatik dia akan cancelkan pengiraan orang lain dan orang lain kena start balik untuk sambungkan blok B dengan blok C. Soalan seterusnya, adakah Bitcoin ni boleh dihack? Jawapnya boleh, tapi kita kena kembali kepada konsep blockchain tadi. Kalau kita nak reka satu Bitcoin boleh, tapi kita kena berpakat dengan semua miner yang ada atas muka bumi ni supaya dia punya report ataupun dia punya transaction sama dengan kita. Dalam erti kata lain, kita kena ubah semua transaksi yang sedia ada dan juga yang akan datang menjadi transaksi yang sama dengan kita. Kalau ikutkan sekarang, sudah ada 16 juta Bitcoin sudah dijumpai ataupun sudah ada 16 juta ledger yang kita ada. Jadi kita kena ubah semua benda ni. Memang agak mustahil lah. Habis tu, yang bising baru ni yang kata Bitcoin kena hack, Bitcoin kena hack, Bitcoin kena hack tu apa sebenarnya? Ha, sebab tu kita kena banyak membaca. Yang kena hack baru ni bukanlah Bitcoin, tapi biasanya yang kena hack ni sama ada software untuk mining tu, software yang untuk selesaikan soalan matematik tu, ataupun e-wallet. Yang bising baru ni ialah NiceHash, software untuk mining Bitcoin. Dan yang dicuri oleh hacker tu ialah Bitcoin. Kalaulah Bitcoin tu boleh dihack, boleh dibuat, boleh dicipta, why not hacker tu just cipta je Bitcoin? Kenapa dia nak curi Bitcoin tu kan? Oh, jadi sesiapa saja boleh buat Bitcoin? Nak kata Bitcoin tu boleh, sesiapa saja boleh direka, Bitcoin tu dah direka, so tak boleh reka kan? Tapi yes, kita boleh reka kita punya digital currency kita sendiri ataupun kita panggil sebagai cryptocurrency. That's why kita ada jumpa banyak alternative coin ataupun kita panggil sebagai ICO. Saya lebih suka panggil ICO, seperti Ethereum, ada orang panggil juga Ether, ada Litecoin, ada Zcash dan banyak lagi. Atau mungkin lepas ni kita boleh jumpa Brim coin. Memang sesiapa pun boleh buat cryptocurrency mereka sendiri. Cuma saya nak tanya satu soalan, kalau kita buat cryptocurrency kita sendiri, ada ke demand untuk naikkan nilai cryptocurrency yang kita buat tu? Kalau kita letih-letih buat satu cryptocurrency baru tapi tak ada orang nak, tak ke kurang cerdik di situ? Lepas tu macam mana Bitcoin boleh ada nilai, boleh ada demand? Sebenarnya sama juga dengan emas. Pada asalnya emas pun tak ada nilai, tapi apabila manusia, kebanyakan manusia ni berpakat dan setuju yang emas tu merupakan lambang kekayaan, emas tu merupakan lambang kemewahan, emas tu merupakan lambang kemegahan, so emas tu ada nilai. Sama juga dengan Bitcoin. Asalnya Bitcoin pun tak ada nilai, memang tak ada nilai langsung. Dari tahun 2009 hingga 2010, nilai Bitcoin pun sekadar 0.003 saja, which is 10 sen Malaysia. Dan hinggalah satu Mamat ni, dia beli 2 biji pizza dengan Papa John dengan 10,000 BTC. Lepas Papa John jual pizza dia, 2 biji pizza, even dikatakan dia makan satu saja, ada separuh lagi untuk keesokannya tu, itu menunjukkan BTC sudah ada nilai dan harga BTC naik hingga 0.008 USD. Yang lagi penting dalam sejarah Bitcoin ni, apabila seorang polis di US, dia minta gaji dalam bentuk Bitcoin instead of minta gaji dalam bentuk USD. Itu simbolik yang paling besar dalam sejarah Bitcoin yang mengatakan Bitcoin sudah diiktiraf oleh kerajaan US. Salah faham yang paling utama tentang Bitcoin ni, ramai yang anggap Bitcoin merupakan alat cepat kaya. Hakikatnya Bitcoin dicipta untuk menggantikan sistem currency yang sedia ada kepada satu currency baru. Cuma masanya belum tiba lagi sebab kita belum korek semua 21 juta Bitcoin. Dan walaupun kita dah korek 21 juta Bitcoin, selagi kerajaan-kerajaan dunia tak mengiktiraf Bitcoin sebagai currency
baru, of course Bitcoin tidak akan diterima sebagai main currency. Dan memang confirm lah, bank pun takkan acknowledge Bitcoin, sebab kalau bank acknowledge Bitcoin, dia punya business pun tak ada. That's why bank sekarang dia tinggikan transaction fee, dia ada block e-wallet yang mana boleh tukarkan Bitcoin kepada ringgit Malaysia macam Luno. Dia susahkan benda ni, dan ramai investor-investor Bitcoin ni tarik diri. Sebagai contoh yang paling baru, co-founder Bitcoin.com jual semua Bitcoin yang dia ada dengan alasan transaction fee makin mahal-makin mahal. Tapi berita ni ramai yang salah faham, ingat co-founder Bitcoin sudah jual Bitcoin. Padahal yang jual Bitcoin tu ialah co-founder lama web Bitcoin.com, which is e-wallet ataupun dompet maya untuk Bitcoin, bukan Bitcoin tu sendiri. Kita kena faham konsep Bitcoin ialah decentralized. Dia tak nak mana-mana parti ataupun organisasi ataupun government ataupun bank yang tengok kita punya transaction. Dia mau tu aku dan kau, kau untuk aku. Dia macam tu. So kalau ada orang tengah di antara aku dan kau, itu bukanlah idea cryptocurrency. Jujurnya saya sangat harapkan Bitcoin menggantikan sistem mata wang yang ada sekarang, sebab sangat senang untuk kita berurusan, untuk kita buat business. Let's say kita suka travel, kita suka ke luar negara, kita tak perlu lagi cari money changer untuk tukar duit Malaysia kepada duit Jepun. Dan kita pun tak perlu berlaku defisit. RM3 ringgit Malaysia sama dengan 100 ringgit Jepun. Satu Bitcoin di Malaysia sama dengan satu Bitcoin di Jepun. Jadi kita tak ada rugi apa-apa. Nasihat saya, kalau anda nak mining Bitcoin ke, kalau anda nak invest Bitcoin ke, yang paling utama, perkara pertama yang anda kena buat ialah study dulu. Jangan follow secara buta. Dalam dunia ni kita kena faham satu perkara, bukan semua manusia baik. Ada banyak manusia yang suka ambil kesempatan di atas kebodohan kita tu. Ada ramai yang buat MLM, mesinnya harga RM14,000, mereka jual RM19,000. Kena cari downline lagi. Ada juga yang buat new currency, dia buat fake demand. Dia kata okay, currency dia akan naik kau-kau punya. Lepas tu dia buat hype punya marketing. Dia keluar TV3, TV2, TV7, dia keluar semua. Orang nampak wow, cryptocurrency ni ada potential. So semua orang beli. Bila semua orang beli, dia jual semua. Dia seorang untung, lesap, hilang, tak tahu ke mana. Dan kalau anda nak mining, anda kena study dulu apa grafik card anda nak pakai, ataupun anda kena study mesin apa yang anda beli. Jangan tengok kawan beli grafik card Zotac, anda pun beli grafik card Zotac. Akhir bulan kawan dapat RM800, anda dapat RM500. Dan anda tertanya kenapa. So please study dulu sebelum anda buat. Kalau ada apa-apa soalan ataupun ada yang saya salah terangkan, kita boleh bincangkan secara ilmiah di ruangan komen di bawah. Okey, bereboh tu saja daripada ambo. Kalau ada gapo-gapo masalah, ada gapo-gapo komen, ada gapo nak tanya ko, boleh tanya di ruangan komen di bawah. Jangan lupa untuk like video ni. Terima kasih kepada Amal sekali lagi kerana we peluang untuk ambo catch up dekat dia punya channel YouTube. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa. Bereboh, jumpa lagi.